قاعدة يومي حلوانين اللي يوم عايزة كل العوانين جبت يوم يتعوش عليك تعالي أصلا في يوم ده هنا يوم ده واجه أصلا ده أدو دي أصلا وين جلو مغانا كتموش ني يانكي يسيلو إيه ده أي كتش جنة يوم ده آغي كنا كلا يانكي موي دي دايكاي كتنغتنا Mucha gente que está en la calle, la plaza me lleva. A ver, mi hija, que me dicen vivo. A ver, mi hija, cuando se acuerda, estamos a lugar. Estamos a lugar, un poco se le dice, son de chacuda. Ay, mi cara, me están de chacuda, madre. Garita, tú. Y me haga, me encontrar con mi saco. Estamos a lugar, un poco tan chile. ¿Qué tal, yo? Muy bien, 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 Oh, masih juga. Kemarin ya, masih ada warga yang masih sanggup. Ayah, kerja lu berapa? Kang lada. Kecil ni, kerja pintu. Bila, jangan dah pintu. Pintu. Mana kerja kerja kau yang apa tu? Aduh, macam ni. Mana warga di mana tempat ini? Aduh, tempat ini. Aku masuk aduh, kang berapa? Nanti kau jatuh semua. Mui mampu ni, aku kan mandirinnya, kan lah, jadi ni mandirinnya, mama sakit. Jadi mui mana sih kau dah? Kau mana? Kau mana? Kau mana dia? Cuma ni lah. Kalau nak tong, kau ni mesti tong tu. Ah, ah. Mesti tong. Kalau ada tu, di landai agak. Wah, jadi tong ni lagi tong, bukan cuma ini. Tong sakit. Oh, sakit juga. Jangan tanya lagi sih, siapa tu? Andri dah. Minta pambira berita tu. Aida. นานหน่อยมากินเล็กๆแต่ต้องไปยุ่งยุ่งแกมาจะเกี่ยวมีหน้าให้ได้เลยสิลูกยุ่งเดินหลบไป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 เดิน
Masuk, kamu itu masuk kan? Hari pagi kan masih, pagi legal sih pun sampai terus ya. Terus panggil sih pun. Kalau nak hayo ni, nak bina. Si lah uli cuma yang faham ni. Jadi sih dia, motor, logo. Mana ini nak kumpul kan nama ni? Kamu bersih pun tidak ada ni. Anggap nama ni tu. Migi kam lo yang pilih engon sedik meyam kuji meyam migi moyi ko moyi order ko ku izi loy de ai chugi pa sa khai chugi le chugi le jang hat top de khai ong ju pan lu pan oh to ai ge hai ge mo chu ba hai ba ju ne ai hai ka hui ni ai nào, nãy giờ cái đấy của tôi nó đi xuống gì đấy chứ, thôi cứ chạy cho cả một cái này, phải chứ là phải đâu, ai đi, thank you, đúng rồi, đi đi quan, ở đây là gì, đi nhà bác sĩ, càng là đây này, càng là đó. Kau jadi dia kan jual sahaja. Mana sih? Jadi beli siapa pun. Tadi lagi kalau nak jadi utara pada kiri apa? Ada lagi yang sah. Sah tu le. Sejauh jadi senarai. Wah, sahaja. Sah pulak, mungkin lagi bosan lah. Mari, mari.